Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Nama saya Muhammad Irfan bin Nur Salman Saya dari kelas F2D Pertama sekali, terima kasih di ucapkan kepada Ustaz Muhammad Syukri bin Ahmad selaku pesyarah PIMK 1104, pengantar Al-Quran dan Ulum Al-Hadis Hari ini, saya akan menerangkan tajuk yang diberikan kepada saya iaitu mengenai hadis hadis ta'if, hadis maudhuk dan kewujudan golongan anti hadis dalam masyarakat di Malaysia beserta contoh-contoh meng uh, menggunakan aplikasi yang berautoriti. Baiklah saya akan teruskan dengan tajuk yang pertama iaitu mengenai hadis daif. Okey baiklah apa itu hadis daif? Takrif hadis sahih, takrif hadis daif dari segi bahasa dan istilah. Dari segi bahasa ialah daif adalah sifat musyabahah dan lawan bagi kuat. Dari segi istilah pula ialah huwa man lam yajma' sifat as-sahih aw al-hasan. Yang bermaksud hadis dhaif ialah hadis yang tidak memenuhi syarat hadis sahih atau hadis hasan. Baiklah seterusnya saya akan teruskan dengan pembahagian hadis dhaif. Hadis dhaif terbahagi kepada dua iaitu dhaif ringan dan dhaif berat. Dhaif ringan ialah hadis dia boleh diangkat martabatnya menjadi hasan. dengan wujudnya syawahid atau muttaba'at yang kedua ialah uh, da'if berat iaitu hadis ini tidak boleh diangkat martabatnya. Uh, punca da'if yang berat adalah disebabkan hilangnya sifat ataupun ala'adalah pada salah seorang perawi atau lebih. Bila seterusnya saya akan teruskan dengan hukum beramal dengan hadis da'if. Hadis da'if ini hanya boleh diamalkan di dalam uh, fadailul a'mal dan tidak menjadi hujah di dalam hukum. Ini merupakan uh, pendapat jumhur ulama tetapi uh, para ulama telah meletakkan beberapa syarat uh, yang ber, uh, untuk beramal dengan hadis daif. Antaranya ialah uh, yang pertama hadis, hadis itu mestilah, uh, tidak daif. Dan yang kedua ialah uh, dia uh, beramal dalam perkara yang melibat, uh, melibatkan melibatkankan fadl amal sahaja. Dan yang ketiga Uh, ini tidak berintikad ketika beramal dengannya bahawa uh, Nabi Muhammad SAW melakukannya Dan yang terakhir ialah uh, terdapat asal bagi uh, amalan tersebut Kemudian saya akan teruskan dengan contoh hadis doa Jadi antara hadis doa yang terkenal ialah yang pertama mengenai uh, Ramadhan Yang dibahagikan kepada tiga bahagian yang, uh, Dan ini berbunyi seperti ini Awal syahrul Ramadhan rahmah wa usatuhu baba firah wa akhiruhu attaqun-nar rawaahu ibnu abdunya wa khatib wa ibnu askar dari dan maksud dari abu hurairah radhiyallahu anhu ramadan itu adalah bulan yang awalnya penuh dengan rahmat di pertengahannya penuh dengan keampunan dan di hujungnya pembebasan daripada api neraka hadis riwayat uh, Ibnu Abid Dunya uh, dan uh, Ibnu Askar Askari. Uh, dan seterusnya hadis dhaif mengenai uh, tidur dan diamnya orang berpuasa. Dan hadis ini berbunyi seperti ini. As-saimu fi ibadatin wa in wa in kana raqidan ala firashihi. Yang bermaksud uh, orang yang berpuasa itu tetap dalam keadaan beribadah meskipun dia tidur di atas kasurnya hadis riwayat tamam jadi kedua hadis ini merupakan hadis ta'if dan di mana ianya boleh diamalkan hanya dalam fadu'il amal sahaja tidak boleh diamalkan dalam uh, akidah dan ibadah kita terus pula dengan hadis mawduq jadi apa yang definisi hadis mawduq ni jadi uh, menurut Imam uh, Al-Bayquni uh, hadis mawduq atau hadis palsu ini ialah hadis dusta yang direka atau dicipta dan ianya disandarkan kepada Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. dan kedudukan hadis uh, palsu ini ialah adalah seburuk-buruk hadis daif sebagaimana yang uh, nyatakan oleh para ulama seperti uh, Ibnu Imam Ibnu Saleh uh, dia berkata a'lamu anna al hadis al-mawdu' uh, syarru syarru ahadith yang bermaksud ketahuilah olehmu bahawa sesungguhnya hadis palsu adalah termasuk di dalam hadis-hadis yang paling buruk aa, yang dianggap sangat buruk ya, aa, jadi yang boleh aa, rujukannya dia boleh lihat dalam kitab aa, Al Muqaddimah jadi itu adalah aa, penjelasan mengenai kedudukan hadis-hadis kedudukan hadis palsu ini seterusnya saya akan teruskan dengan aa, hukum meriwayatkan hadis maudah Para ulama menyatakan bahawa tidak boleh uh, Tidak dibolehkan atau haram Bagi kita meriwayatkan hadis palsu apabila bila diketahui akan keadaannya yang palsu Melainkan bagi menjelaskan akan uh, kepalesuannya kepada orang lain Jadi, apa sebenarnya tujuan hadis palsu ini dibuat? Hadis maudhu ini dibuat? Jadi, uh, tujuan dia, saya akan bagi lima tujuan Yang pertama, yang pertama ialah Tujuan pertama, uh, untuk... Uh, Menyokong golongan-golongan tertentu Termasuk golongan uh, Golongan agama Akidah, azhab Atau parti politik Dan uh, tujuan yang kedua ialah Dendam terhadap agama Islam uh, dan juga umat Islam Yang ketiga menjauhkan manusia Daripada agama Dan yang keempat uh, sifat keinginan terlalu tinggi Untuk membawa membawa uh, Merubah Manusia ke arah agama dan yang terakhir ialah uh, kerana mereka menginginkan habuan tertentu jadi tujuan-tujuan ini merupakan tujuan salah yang dilakukan oleh orang-orang terdahulu dalam uh, penciptaan hadis palsu ini jadi mereka ini menggunakan hadis palsu ini untuk tujuan-tujuan tersebut yang saya katakan sebentar tadi seterusnya saya akan teruskan dengan ciri-ciri hadis maudhu jadi hadis maudhu ini uh, kita boleh kesan melalui uh, pada sanad dan matan. Jadi saya teruskan dengan pada sanat uh, Pada sanat cara mengetahuinya ialah Ikrar atau pengakuan daripada perawi tersebut Bahawa dia telah mencipta hadis tersebut uh, Terbukti daripada uh, pengakuannya bahawa Dia telah berluster Sebagai uh, contoh Seperti dia berkata bahawa uh, Dia telah mendengar hadis uh, ini daripada uh, Syekh Sekian Sekian Dia telah Sekian Sekian Sedangkan uh, Syekh tersebut Dia ketahui tidak pernah sampai ke tempat tersebut. Perawi tersebut a uh, terkena sebagai seorang pemalsu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi uh, pada matan pula cara a menges uh, mengesan hadis ini a uh, teks hadis uh, yang digunakan uh, bercanggah dengan al-Quran usul-usul uh, uh, dan kaedah-kaedah agamanya. Uh, dan a uh, teks hadis uh, kata hadis ini juga uh, bercanggah dengan hadis-hadis sahih yang lain. Uh, seterusnya terakhir sekali uh, bertentangan dengan naluri penyaksian dan ilmu sains seperti uh, penemuan ilmu moden yang sahih dan tidak bertentangan dengan al-Quran, uh, hadis dan sumber-sumber utama dalam agama. Okay, seterusnya kita teruskan dengan apa contoh-contoh hadis maudhu'. Jadi ini saya bawa saya bawakan uh, dua hadis, uh, dua contoh hadis maudhu' yang di mana agak terkenal dalam kalangan kalangan uh, masyarakat kita. Pertama iaitu Bunyadin hadis an-nazafah yang bermaksud agama Islam itu dibangun di atas kebersihan. Jadi ini merupakan hadis maududlah. Dan seterusnya uh, hadis yang kedua iaitu mengenai uh, seperti uh, contoh contoh. Uh, qalilu qalilu taufiq khairu min kasiru katsiru akal. Dia bermaksud uh, Taufik yang sedikit lebih baik daripada ilmu yang banyak Jadi uh, kedua hadis yang saya sebutkan sebenarnya tadi merupakan hadis maudah Yang tersebar luas dalam uh, cerama ataupun dalam perkongsian-perkongsian uh, Yang di mana saya tersebut dia tidak sedar bahawa hadis-hadis ini merupakan hadis maudah pada sekarang saya akan teruskan dengan topik yang seterusnya iaitu mengenai golongan anti-hadis dalam masyarakat di Malaysia. Jadi sebelum tu kita kenalah tahu latar belakang mereka ni siapa sebenarnya mereka ni. Golongan anti hadis ini uh, mula muncul dengan lebih jelas di Malaysia sekitar tahun 1980-an uh, 1980 an dan uh, hingga 1990-an. Walaupun uh, pemikiran seumpamanya sudah wujud di peringkat global sebelum itu, uh, mereka sering menggunakan pendekatan logik, akal dan uh, tafsiran uh, literal terhadap al-Quran. Perkembangan internet dan media sosial uh, telah memudahkan penyebaran ideologi ini secara lebih meluas Seterusnya, saya akan menceritakan tentang ciri-ciri uh, umum golongan anti-hadis ini di sini, di sini saya akan bawa empat ciri-ciri uh, umum golongan anti-hadis ini Yang pertama, uh, mereka ini menolak hadis secara keseluruhan Atau hanya menerima sebahagian yang dianggap logik oleh mereka dan ciri yang kedua ialah mereka menganggap hadis sebagai ciptaan ulama dan tidak sah dijadikan hujah. Dan yang ketiga, mereka sering mempersoalkan kesahihan proses periwayatan dan pengumpulan hadis ini. Dan yang yang terakhir sekali iaitu antara ciri-cirinya mereka ini cenderung menggunakan hujah rasionalisme dan kononnya dengan istilah pembersihan ajaran Islam daripada unsur-unsur yang tidak asli terusnya cakap pasal golongan anti hadis ni jadi apa sebenarnya bahaya dia ni kepada masyarakat jadi saya di sini saya akan bawa uh, tiga uh, perkara yang di mana uh, perkara ni uh, yang satu macam perkara lain yang menyebabkan bahaya benda ni yang pertama iaitu ianya menyebabkan uh, kekeliruan dan perpecahan dalam kalangan umat Islam dan yang kedua bahayanya golongan anti hadis ni kerana mereka ni uh, um, melemahkan kefahaman terhadap agama secara menyeluruh kerana uh, banyak aspek ibadah, akhlak dan hukum tidak dapat difahami hanya melalui al-Quran. Dan yang ketiga, uh, merosakkan uh, bahaya mereka ni ialah mereka ni uh, merosakkan autoriti institusi agama. Jadi inilah perkara yang di mana uh, bahayanya dengan arti hadis, hadis ini terhadap masyarakat di Malaysia. Jadi setelah kita tahu uh, mengenai naknya hadis, hadis palsu hadis semata jadi soalannya bagaimana kita nak tahu hadis itu sahih ataupun tidak. Jadi di sini saya akan bawa 5 uh, contoh aplikasi yang berautoriti untuk juzuk hadis. Yang, uh, yang pertama iaitu uh, Sahih Bukhari dan Muslim. Uh, dan di mana iyanya mengandungi uh, hadis-hadis sahih yang boleh dicari uh, mengikut topik. Disert uh, jadi uh, ini juga uh, disertakan dengan rujukan dan terjemahannya. Uh, yang seterusnya yang kedua ialah uh, Hadis Collection. Uh, hadis Collection Islam 360 ia ini mengandungi uh, koleksi hadis dari kitab ulama kita uh, kitab-kitab utama seperti uh, Bukhari, Bukhari, Muslim, uh, Termizi, Abu Dawud dan lain-lain. Uh, dan ini juga uh, ianya juga disokong dengan uh, terjemahan dan penjelasan. Uh, dan aplikasi ini juga uh, direka dengan antara uh, dengan antara muka mesra pengguna. Dan yang ketiga iaitu uh, main hadis. Ini hadis aplikasi tempatan dari Cakim Malaysia. Uh, aplikasi ini disusun uh, untuk uh, memudahkan orang awam memahami hadis dengan konteks dan penjelasan oleh ulama tempatan Dan yang juga uh, dikenali sebagai uh, se uh, sebahagian daripada usaha dakwah digital oleh kerajaan Malaysia. Dan yang keempat, iaitu Quran dan hadis, uh, by uh, yang dicipta oleh uh, by Islamic uh, Finder or Muslim Pro. Ianya bukan sahaja uh, memaparkan al-Quran tetapi juga uh, menyertakan hadis-hadis sahih berkaitan dengan ayat-ayat al-Quran dan menyertakan ayat-ayat hadis tu dan uh, ianya mempunyai fungsi carian yang membolehkan uh, pencarian berdasarkan kata kunci atau topik. Sebagai contoh kalau dia ada kata kunci dia uh, kebersihan nazafa. Jadi dia akan pergi terus ke hadis yang di mana terkandung dia nazafa tu. Dan yang terakhir Maktabah Syamilah uh, Maktabah Syamilah versi uh, mobile iaitu versi dalam uh, dalam handphone uh, jadi uh, Maktabah Syamilah ini uh, ini digunakan oleh pelajar uh, dan pekerja Islam dan Maktabah Syamilah ini uh, mengandungi ribuan kitab rujukan termasuk kutub sitah iaitu enam hadis-hadis utama jadi Maktabah Syamilah ini uh, melengkaplah. Di pelajar-pelajar sering pelajar-pelajar di, uh, pelajar -pelajar di Uh, sering menggunakannya untuk mencari rujukan hadis-hadis yang sahih. Sekian itu sahaja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.